lepas 10 bulan, maka BN rampas kerajaan kita. Maka dia bukan kerajaan rakyat. Dia bukan kerajaan yang disahkan oleh rakyat. Dia kerajaan yang tidak sah. Jadi untuk itu, kita mesti pastikan bahawa dalam pilihan raya yang akan datang di Bukit Gantang, kita mahu tunjukkan bahawa seluruh rakyat, bukan hanya Malaysia, bukan hanya Perak, di Bukit Gantang, mereka mahu menyokong Pakatan Rakyat dan insyaAllah Pakatan Rakyat juga akan membuat kerajaan di peringkat persekutuan. Setuju? Terima kasih di atas sokongan-sokongan saudara-saudara. Pada malam ini saudara datang ramai untuk majlis makan malam sama dengan pimpinan keadilan rakyat. Mudah-mudahan saudara-saudara kita akan teruskan kerja buat ini, nak beritahu kepada UMNO Perasaan Nasional bahawa kita adalah rakyat yang patuh kepada undang-undang. Kita hormat kepada perlembagaan persekutuan. Kita hormat kepada perlembagaan negeri. Kita hormat kepada perintah tetap am Dewan Undangan Negeri. Jadi untuk itu saudara-saudara, beritahu kepada seluruh pengundi-pengundi Bukit Gantang, hendaklah keluar pada 7 hari bulan April dan undi kepada Pakatan Rakyat. Setuju? Yes, yes.